점점 이제 Yeah.
Thank you for the like, sepeta kalbu. Susah step tuh.
Come join kami di Waterfront, guys. Memang best. Hai Kumar, hai Makumba, Kri Zakri, hai Simenis, JC, hai Cik Imani, hai, dan semua yang lain. Kita mesti training untuk program 25 hari bulan Ogos nanti yang akan datang. Adalah untuk MWKS, ya, Women Empowering. Thank you.
Thank you.
lama lagi akan masuk waktu azan untuk fardu isyak. Jadi kita jumpa lagi selepas isyak. Okay, kita jumpa lagi. Bye.